kita sedar tentang masalah-masalah di situ, tetapi kita percaya bahawa kita dapat mengatasi masalah. Terdapat bukti, iaitu ramai juga daripada pengundi yang sudah bertukar pendirian mereka. Kalau dulu mereka menyokong BN, sekarang ini ramai daripada mereka menyokong Pakatan Harapan. Masih ada penduduk-penduduk di sana yang fikir saya ini Dr. Mahathir bin Mohamad, Tun Dr. Mahathir bin Mohamad adalah Presiden UMNO. Yang ini kita kena padam lah. Saya bukan Presiden UMNO lagi. Walaupun jadi Presiden selama 22 tahun, saya ini jadi pengurusi Pakatan Harapan, dan sebagai pengurusi saya dilantik sebagai Perdana Menteri Kerajaan Pakatan Harapan. Saya harap kita beritahu kepada semua orang, iaitu saya adalah dari Parti Pakatan Harapan, dan Parti Pakatan Harapan terima saya sebagai Perdana Menteri Malaysia. Selain daripada itu adalah perkara kecil-kecilan, titik bengek, dan tak ada banyak masalah yang kita hadapi, dan kita akan turun berkempen. Saya sendiri